ni tu. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Din daripada Lubuk Bangi. Alhamdulillah datang sini kita dapat merokai yang lebih dalam. Selama ni kita tahu pasal standard untuk si screen ya, tapi hari ni kita lebih tahu untuk mendalami CMYK daripada A sampai Z. Yang bestnya apa yang kita tak faham, tanya je. So ada persoalan, ada apa yang macam rasa was-was kan, mungkin kita tengok kat YouTube, tapi hari ni kita boleh ada persoalan yang kita yang lebih detail. So segala perincian dan pertanyaan tu kita boleh tahu kat sini. So memang ilmu tu bukan untuk pekerja, tapi untuk bos-bos kat luar, kita tahulah benda ni. So walaupun teknologi semakin banyak, apa ni, sublimation, HD print, DTG, tapi the best, the traditional daripada dulu dan sekarang adalah si screen. Pak dia memang terbaik lah si screen. Okay, so terima kasih. Tengok sikit member situ dulu. Ya. Betul? Okay, ni baru blok water base, senang cuci. Kalau plat pisau lagi kau pening. Ya. So alhamdulillah dah settle kelas asas CMYK ya. Hari ni 29 Februari 2020. So inilah hasil-hasil dia. Ini hasil cetak kelas asas CMYK hari ni. Okey, t-shirt putih. So pelbagai-bagai stroke kita try. Okey, ini kuning satu, ini kuning dua, merah dua. Ini merah satu. So yang tu tak ingat dah, mungkin saya yang dua. So sebab tu kalau korang tengok dia punya hasil dia tak sama sebab itu kita test stroke. Okey, sebab CMYK ni korang print satu stroke dengan print dua stroke. Contohnya magenta satu stroke dengan slide lagi magenta dua stroke. So hasil dia tak sama. Okey. So dia orang pindah balik. Okay geng, so berjumpa lagi kita di kelas asas CMYK akan datang mungkin bulan 3, mungkin bulan 4. So saya penat daripada pagi tadi sebab hari ni seorang je. Sahabat saya Jai tak ada, dia ada hal sikit. So saya terpaksa lah handle budak-budak ni, handle rakan-rakan peserta kita yang join. Okay geng, jumpa lagi di kelas asas CMYK akan datang.